Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kembali lagi dalam podcast Suara Sastra. Okey, baik. Dalam episod yang kedua ini kita akan bahaskan berkaitan karya-karya uh, yang telah dihasilkan oleh tokoh yang bernama Anwar Ridwan dalam bentuk antologi maupun puisi yang disiarkan uh, di majalah. Kita juga akan kelaskan uh, karya beliau mengikut zaman. Uh, pada episod kali ini saya ditemani oleh seorang uh, lelaki lah. Hai semua. Yang akan berkongsi uh, bersama kita maklumat-maklumat tersebut. Ah uh, okey baiklah mungkin Akilah boleh uh, mulakan dengan uh, kongsikan dengan kami berkaitan karya-karya yang dihasilkan oleh Anwar Ridwan. Okey, pertama sekali saya ingin kongsikan berkaitan novel yang pernah beliau hasilkan. Novel pertama yang pernah beliau hasilkan ialah Arus yang diterbitkan pada tahun 1985. Melalui novel ini, beliau pernah memenangi Hadiah Sastera Malaysia pada tahun 1984-85. Novel ini juga seterusnya telah diterjemahkan dalam bahasa Perancis pada tahun 1989, kemudian diterjemahkan juga dalam bahasa Thailand. Okay, baik. Uh, seperti yang telah dinyatakan dalam episod pertama, uh, Anwar Ridwan ni bukanlah seorang tokoh yang biasa-biasa. Jadi, mustahil lah kalau satu tu je novel yang telah beliau hasilkan. Jadi, mungkin akilah boleh kongsikan lagi novel yang telah beliau hasilkan. Sudah tentu ada novel lain yang telah beliau hasilkan ialah Hari-hari terakhir seorang seniman yang, yang diterbitkan pada tahun 1979. Melalui novel ini, beliau memenangi hadiah pertama peraduan mengarang novel. Novel ini sudah diterjemahkan dalam bahasa Inggeris oleh Harry Evling yang bertajuk The Last Day of an Artist yang diterbitkan oleh DBP pada tahun 1982. Novel ini juga turut diterjemahkan dalam bahasa Jepun oleh Tatuo Hoshino dan juga bahasa Perancis. Novel ini turut diadaptasi oleh dramatis Johan Jaafar. Novel yang terakhir yang telah beliau hasilkan ialah Naratif Ogor Shonto pada tahun 2001 Okay, uh, berdasarkan dua novel yang telah dikongsikan tadi uh, Telah membuktikan bahawa uh, Karya yang telah beliau hasilkan ni bukanlah biasa-biasa Sehingga telah pun diterjemahkan Dalam bahasa Perancis Jepun dan juga Thailand uh, Thailand. Okay um, ia, ia juga telah pun diadaptasikan tadi Okay, baik uh, Mungkin ada lagi novel lain ataupun karya lain yang telah beliau hasilkan? Uh, tiada, uh, tak ada dah novel lain. Ada cerpen. Oh cerpen. Maybe saya boleh uh, kongsikan cerpen okay, yang boleh, dihasilkan boleh. oleh okay. beliau. Uh, cerpen yang dihasilkan oleh beliau ialah Perjalanan Terakhir yang telah diterbitkan pada tahun 1971. Uh, beliau juga pernah menghasilkan cerpen yang bertajuk Dunia Adalah Sebuah Apartmen pada tahun 1973. Cerpen yang terakhir ialah Parasi yang dia, yang diterbitkan pada tahun 1976. Novel-novel uh, melalui novel ini corak penulisan yang digunakan adalah berkonsepkan puitis. Pada tahun 1978 beliau telah menghasilkan cerpen yang bertajuk Sesudah Perang. Cerpen ini telah diterjemahkan dalam bahasa Inggeris dengan judul uh, dengan judul After the War, After the War and Other Stories cerpen yang terakhir ialah sasaran yang telah diterbitkan pada tahun 1984 dan 1985. Okey, uh, jadi banyak karya yang yang telah beliau hasilkan dari novel, cerpen. Terus uh, sekarang mungkin boleh Akhila kongsikan berkaitan dengan puisi pula. Okey, boleh. Ada puisi yang telah beliau hasilkan. Antaranya ialah Jika Ini Terjadi dan Tercipta dari Tanah yang telah diterbitkan pada tahun 1985. Uh, ada lagi ke karya-karya uh, lain yang dihasilkan? Ada iaitu drama Antara drama yang beliau telah hasilkan ialah Orang-orang Kecil uh, Pada tahun 1990 Pada tahun yang sama juga beliau telah menghasilkan drama yang bertajuk Yang Menjelma dan Menghilang uh, Melalui drama ini beliau telah memenangi hadiah utama Peraduan Menulis Drama Yayasan Seni oleh Berita Harian pada tahun 1990 dan juga memenangi hadiah sastera pada tahun 1992 1993. Okey, eh uh, adakah itu je karya yang yang beliau hasilkan atau ada lagi? Uh, ada. Yang terakhir ialah drama pentas yang beliau telah hasilkan. An, uh, an, antara drama pentasnya ialah Penghuni Paya dan The, The Swam Dwellers karya Wol Soyinka pada tahun 1991 seterusnya pulang pada tahun 1995 dan juga yang menjema dan menghilang pada 2001. Okey, ah uh, itu saja. Eh uh, ya, yeah, itu saja perkongsian okay, saya pada baik. hari ini berkaitan karya-karya yang telah beliau hasilkan. Okey, secara keseluruhan, karya yang telah beliau hasilkan dari uh, novel, puisi, cerpen, penulisan drama dan juga pementasan drama kan. Hmm. Jadi terbukti uh, bahawa karya yang yang beliau, yang beliau hasilkan ni banyak dan semangatnya yeah. juga besar. Ya yeah, betul. Okey jadi, erm um, saya rasa sampai di sini saja untuk episod kali ini. Uh, so sampai di sini saja episod suara sastra pada kali ini uh, kita akan bertemu di episod ketiga <laughs> iaitu uh, berkaitan dengan erm um, pengenalan mendalam uh, terhadap karya-karya beliau. Okay, sekian. Terima kasih. Bye-bye. Peace out.